Oke, assalamualaikum. Selamat petang. First time kita try. Hari ini dah masa sikit. Kita try record. Main game SC2. Record pakai OBS. Harap audio semua okey. Okay, custom, jangan rata LE, create OB. Try lawan Zerg. Elite, speed fast. Okay, lain semua standard. Kita try sebenarnya ni nak cubaan record dia, nak tengok apa cerita, boleh pergi ke tak boleh pergi. Kenapa S itu? Sebab S itu je game yang aku main. Semua standard, shortcut pun standard. Not enough minerals. Go ahead. Gotcha. SCV ready. Dekat ni nampak okey, 59-60 FPS. Not enough minerals. Rasa ni build yang paling senang untuk lawan Elite Zerg. Dia tak berapa banyak micro sangat, sikit-sikit eh. Sudah sampai. Big job, huh? Ready, want a piece of me, boy? Zerg memang dia akan AI, memang dia akan scouting eh. Ni kita tak ada scout lah. Entam. Not enough minerals. Yeah. Not enough minerals. Nah, kita dah 3 minit. Add on complete. SCV ready. Add on. What's going on?
enough minerals. Not enough minerals. This better be good. Kita menunggu liberator. Liberator kita siap, kita akan terus attack. Not enough minerals. Ya, dah sampai. Dia scouting eh. Okay, liberator kita siap. Empat lagi satu. Empat lagi satu. Gangway coming through. What's our target? We read you. Been waiting. Okay, sekarang kita jalan. Go ahead. Armed and ready. Got no patience for sitting around. Yes, this sir. Better be good. By the numbers, boys. Okay, 5 minit. Lambat lah. Forward to it. Booyah! Yes, sir. Oh, nampak. Dia dah kumpul kat situ. Affirmative. Outstanding. Kita try buat pintasan. Liberation is at hand. Harap-harap dia tak perasan. Of course. Cepat. Why not? Go. I feel ya. Speak up. How can we? Been waiting on you. Attention. Go ahead. Who wants some? Additional supply depots required. Okay, kita dah claim kat sini. GG menang. Macam itulah kita lawan Elite Z. Alright. Kita bawa 30 unit saja. Okay, bye-bye.